Apa sahaja guys, so untuk video kali ini saya nak review TWS flagship daripada JBL, iaitu JBL 2 Pro 2. Jadi ini dia keluar pada tahun lepas, pada dalam pertengahan, lebih kurang pertengahan 2023, dan saya baru berpeluang lah nak try TWS ni. So ini dari segi spek ni, dia ada Bluetooth 5.3. Lepas tu dia punya driver setup dia ialah 10mm single dynamic driver, dan dia punya codec cuma support AAC berserta SBC codec. Lepas tu dari segi dia punya feature lain, dia ada total 6 microphone, dan juga dia ada feature AAC berserta transparency mode. It is crucial lah dengan flagship TWS ni, memang kena ada AAC berserta transparency mode. Battery life boleh go up to 40 hours in total, 10 jam sekali penggunaan kalau AAC off, dan kalau AAC on dapat 8 jam sekali penggunaan. Charging dia support wireless charging, dan apa yang jadi kelebihan utama ialah dia punya design casing dia. Ialah dia ada ini dia guys. Smart case touch screen. Okay, so ini dia punya main highlight feature, main feature lah, main feature untuk yang JBL 2 Pro 2 yang orang agak anticipated sangat lah. So mari kita tengok dari segi dia punya design untuk JBL 2 Pro 2. Korang boleh tengok sikit dia punya charging case ni eh. Dia agak besar sikit lah, agak bulky sikit lah. Tengok kalau saya pegang ni nampak lah. Ini tangan saya ni. Memang agak bulky sikit dari segi dia punya charging case. Kalau buat satu set comparison dengan Apple AirPods Pro, korang boleh tengok dia agak tinggi sikit, dan dia pun agak, kata orang apa, chunky sikit lah, agak tebal sikit berbandingkan AirPods Pro V2 ni. So korang boleh tengok sikit eh. Memang agak besar dia punya design dia. Dan on tu tekan double tap saja, dia akan light up. Lepas tu dia akan ada lock screen lah, slide kan saja. Korang boleh tengok lah, ada few menus lah. Ada banyak, apa panggil apa, interface menu ni. Ada flashlight lagi. Lepas tu ada macam-macam ini semua lah. Find my buds pun ada. Lagi apa, ada notification lah. Ni pun boleh jadikan sebagai notification punya, apa panggil apa, alert. Kalau korang dapat message ke apa, WhatsApp ke apa, dia akan pop up kat sini lah, tapi tak boleh reply lah, je macam reminder saja atau buat alert sahajalah. Alright, dan this one, ini dia punya wallpaper lah. Wallpaper boleh tukar juga eh. Wallpaper boleh tukar macam-macam jenis lagi lah. Tukar saja, dia akan tukar lock screen wallpaper. Lepas tu ada sini ialah dia punya screen brightness. Sini ialah dia punya special audio. Dan juga ini pun ada special audio eh, untuk bagi that sense of whiteness ketika korang dengar lagu. This one ialah dia punya timer. Timer pun ada. Ini dia punya apa ni? Ini dia punya tuning. Equalizer. Korang boleh turn on. Korang boleh turn on, tapi kena play lagu dulu lah. Korang kena connect kat phone, lepas tu boleh pilih korang punya tuning lah. Dan juga ini of course mestilah ada dia punya ANC berserta ambient mode punya control lah. Nak on ANC ke, off ANC ke, ataupun nak talk through pun ada juga. Volume controller berserta ini play pause music ataupun next song, previous song. Alright, semua boleh control dekat bahagian dia punya touch screen ni saja, tak perlu nak buka kat phone. Tapi ni bagi saya, kok korang yang malas nak angkat phone, nak tukar-tukar, angkat saja charging case JBL 2 Pro 2 ni dan control daripada sini sajalah. Dari segi dia punya design earbud dia, korang boleh tengok design earbud dia ni jenis berbatang. Batang dia ni taklah terlampau panjang sangat, just okay saja. Dan juga dari segi dia punya fitting pun, bagi saya dia macam tak ada beza lah dengan TOS dia yang lain. Macam contoh Live Pro tu saja, Live Pro 2 bagi saya lebih kurang sama sajalah fitting dia. Kalau saya pakai pun, korang boleh tengok segi just okay sajalah. Nampak? Dia okey sahaja, dia tak terlampau besar sangat dan tak terlampau kecil sangat, dia sedang-sedang sajalah. Dan dari segi dia punya microphone, korang boleh dengar lah microphone test dan korang boleh nilai sendiri. So testing 1 2 3, testing 1 2 3, testing 1 2 3. So right guys, inilah cubaan microphone JBL 2 Pro 2. So cubaan 1 2 3, cuba-cuba microphone, cuba-cuba microphone 1 2 3. So right guys, dengar, saya tengah guna microphone daripada JBL 2 Pro 2. Cuba 1 2 3, cuba-cuba microphone, cuba-cuba microphone, cuba-cuba microphone 1 2 3. So dari segi dia punya sound quality untuk JBL 2 Pro 2 ni, dia lebih ke arah Malvi shape, ada sedikit enhance kat bass dengan dunia treble region. Dia punya sound quality ni memang bagi saya lah, dia memang sebiji macam JBL Live Pro. JBL Live Pro 2 memang bagi saya sebiji sound quality dia, tak ada beza. Dan dari segi dia bass pun boleh katakan cukup-cukup energetic, dia tak terlalu bumi sangat. Rumble pun just nice
Mix pun taklah terlalu tenggelam sangat walaupun dia V, tapi still ada like, good clarity juga. Travel region wise pun cukup-cukup sparkling, tak overly harsh, just nice sahaja. Dan dari segi dia punya technicalities pun bagi saya just nice. Okey lah, separation okey, high intensity music boleh deliver, tak terlalu berkecamuk. Staging pun okey, agak wide, ada depth dia juga. Dan dari segi dia punya imaging pun agak precise jugalah. Cuma dia yang feature saya tunjuk tadi lah, dia ada special audio. Bagi saya special audio dia ni macam tahulah, macam very so-so je lah, macam dia tambah sikit macam whiteness tu, but still macam dah, saya prefer stereo je lah. But kalau compare lah dengan special audio daripada apa AirPods Pro, much better lah, jauh beza lah. Tak lupa juga dia pun boleh connect ke app dan korang boleh adjust dari segi dia punya EQ. Dan lepas korang dah set up EQ tu, korang boleh terus macam pilih lah custom. Macam contoh ni, ini custom eh. Yang custom EQ ni korang boleh terus pilih yang korang dah set up tu. So tak payah nak buka kat app, daripada dia punya charging case dah boleh terus pilih custom EQ yang korang dah set up tu lah. So overall sound quality ni saya boleh bagi dah 8.5/10. Memang quite enjoyable dia punya sound quality ni, plus pula boleh di adjust dalam app dia. Untuk ANC berserta dia transparency mode, bagi saya dia boleh bagi good performance, memang cukup kedap. Kenalah dengan harga dia ni, dengan tanda harga 1000 ke atas, yes dia boleh deliver very good ANC. But still, kalau compare lah dengan Apple AirPods Pro, bagi saya dia slightly low sikit lah. Ya. AirPods Pro ni perform better sedikit, lebih kedap. Ini adalah sedikit white noise, but still dia boleh cancel high punya dB noises. So memang sangat-sangat bantu dekat kawasan-kawasan bising. Berserta dia punya transparency mode pun just pun sama okey sahajalah. Tapi still memang jauh beza lah. Daripada AirPods Pro V2 ni, transparency mode jauh lebih better lah. Ni lebih natural. Ini somehow dia ada sedikit kedap sikit lah. But still, kotoran quite practical untuk digunakan. Kalau korang nak berbual dengan kawan lah, tengah pakai tu, still boleh dengar dengan cukup okay je lah. Untuk battery life dia pula, ini memang banyak orang concern lah. Walaupun dia mention 10 jam sekali penggunaan dengan 30 jam daripada charging case. But still, korang mesti akan risau adakah dia punya screen ni ada efek tak pada battery lah. Ni saya nak explain. Kalau dari segi dia punya earbud sekali penggunaan tu, saya try lah dalam sejam penggunaan dengan ANC on, plus kadang-kadang tukar ke transparency mode, dia makan battery dalam 10% saja lah. 10% dia makan. So bolehlah capai dalam around 8 hours macam tu lah. Dan juga dari segi dia punya charging case, charging case ni dia punya standby time dia boleh tahan lama jugalah. Saya biar dalam seharian lah saya tak guna, dia punya charging case tu dia mungkin makan dalam like 1-5% only lah, one day lah. So macam dia punya battery optimization dekat dia punya charging case still quite good lah. Korang tak perlu risau lah, walaupun betul ke charging case ni tak makan battery. Bagi saya dia punya battery optimization dia memang quite good. Cuma korang kena set lah, korang kena set dia punya brightness to the lowest. Lepas tu dia punya screen on time pun kena kurangkan lah. Jangan lebih berapa minit dalam berapa 10 ke 15 saat tu dia akan dimkan. So korang kena set up yang paling rendah supaya korang boleh optimize dia punya battery standby. So guys, ada konklusinya JBL Tour Pro 2 dengan tanda harga RM1,399. Adakah berbaloi untuk korang angkat? Bagi saya, kalau korang, bagi saya lah, ini bagi saya lah, kalau korang ada duit lebih sikit lah, saya nak mencuba dia punya ni, dia punya kelebihan memang tak lain tak bukan dia punya screen. Dia punya touch screen dekat charging case ni, dia panggil smart case lah. So kalau korang nak merasa keunikan untuk yang TWS macam ni, boleh cuba. Sebab bagi saya dia boleh deliver feature-feature yang cukup-cukup mantap lah. Dari segi dia punya sound quality pun sedap, plus boleh adjust lagi dekat dia punya app. Battery life pun cukup-cukup tahan lama, berserta dia punya ANC, berserta transparency mode pun boleh deliver very good performance juga lah. So bagi saya, kalau the main reason korang nak beli JBL 2 Pro 2 ni, korang memang nak mencuba dia punya screen ni. Sebab ini memang tak ada dekat tiap website saya lah setakat ni.
Tak ada tu, tak lain. Kalau ada tu pun dia yang tiru. Ah, kalau ada pun dia buat tiru sebab ada satu brand dia tiru. Ah, ni malah nak sebut kan. Ah, okey. Kaki peniru betul brand tu tapi malah nak sebut. So kalau korang nak dapatkan, saya akan sertakan link di description. So guys, that's all for this video. Hope you guys enjoy it. Don't forget to like, follow and subscribe to my channel, and I'll see you guys in the next video.